jam pukul 10 lah. Hari ini 27. Okey, kita tengok hasil lah. Oh, buka panjang. Sungai Perak. Hello guys, assalamualaikum, salam sejahtera. Okay, selamat datang ke The River Hunter Channel. Jangan lupa subscribe, like dan share. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ada seekor. Tu dia patin. Oh, ni tak tahu berapa kilo eh. Oh, dia. Tenggelam. Tu dia. Sekejap. Macam mana nak naik yang ni? Dia duduk di kandu ke luar kandu ni? Haa, tu dia. Alhamdulillah. Di kandu lah. Alhamdulillah, tu dia. Luar kandu. Haa, balut. Alhamdulillah. Baluk, kasih baluk. Ah. Tu dia, macam mana nak naik ni? Ini ya. Okey, boleh dia naik. Oi, macam mana nak naik? Dia dah terlepas daripada kandu ni. Alhamdulillah. Ya, aku terpaksa stop dulu untuk naik. Okey, alhamdulillah. Ha. Mana? Oh. Alhamdulillah rezeki. Okay, jom kena angkat tu. Okay, alhamdulillah rezeki. Ha, tu dia. Yang first tadi pertama dapat yang tu. So ni yang kedua. Ada dalam 10 kilo, 11 kilo. Ha, ni kena tambah eh. Oh, dapat 10 kilo dah. Buka lagi ni. Oh dia. Mana kelabar? Kelabar 3 kilo dah. Ha. 3 kilo. Betin. Nak betin tu. Oh, dah pelik kau ni. Ni ingat 12 kilo, 15 kilo ni. Macam mana? Macam mana? Okay, kelabar pula. Kelabar. Okay, ha, ni kelabar. Kelabar dalam 3 kilo dah. Oh, ni kelabar eh. Nampak kelabar. Alhamdulillah 3 kilo dah. Ha, first trick tadi yang tu 10 kilo. Second trick ni 15 kilo. Dengan yang ni kelabar. Okey. Go straight lagi, lepas tu balik. Okay, jom. Tengok-tengok, udah kalah seko. Alhamdulillah. Oh, besar ni. Alhamdulillah. Oh, tu dia. Oh, ya. Cenggu, cenggu. Ni orang kata cenggu. Ya lah. Macam lah. Okay. Dia cenggu. Okey, alhamdulillah. Kita tengok ah hasil pada 28 bulan. Okey. Ah, ni dia.
Trik pertama tadi ni. Yang ni. Lepas tu trik yang kedua tadi ni. Kata ni dengan ikan kelabau. Trik ketiga, jenggo. Dia bagi jenggo seekor. Alhamdulillah. Okey, jom. Okey, ni hasil dia. Ha, bila dapat pating, bila musim pating banyak, ha, jadi kita buat stok untuk masak. Ha, ni kita buat salai. Okey, salai ni dekat bawah tu, ha, kalau tengok situ bawah tu api, lepas tu jaring, letaklah potong-potong kepating tadi dalam 2 inci. Lepas tu letaklah atas jaring ni untuk disalaikan. Ha, pastikan tinggi, nanti takut hangit. Ha, bukan ikan bakar, salai lain, bakar lain. Okey, untuk masakan salai ni kita bagi dia kering je, lepas tu kita kena masak balik. Contoh nak goreng ke, lepas tu nak buat masak lemak asam pedas ke, mana-mana pun boleh. Okey, yang penting salai dulu. Ni cara teknik, orang kata teknik orang lama-lama dululah. Okey, terima kasih, selamat mencuba. Assalamualaikum. Terima kasih.